Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasuli rabbil alamin. Nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wa ihtada bihadihi wa istanna bisunnati ila yaumiddin. Amma ba'du. Muslimin dan muslimat, para pelajar sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla kerana pada hari ini 24 Jumadal Ula 1443 bersamaan dengan 29/12/2021 kita dapat meneruskan pengajian kita dalam kitab Fathul Mu'in. Kitab Fathul Mu'in masih lagi dalam bab perkara yang membatalkan solat. Kita dah bincang hari itu dalam muka surat tengok kitab yang baru ni, muka surat 128. Di bawah tajuk dan sembahyang menjadi batal dengan bercakap. Maknanya kita masih lagi dalam perkara yang keempat, perkara yang membatalkan solat yang keempat, iaitulah bercakap. Binutqin. Tuan Syekh bagi sepatah ya. Fathul Mu'in itu binutqin, batalnya solat itu dengan bercakap. Jadi panjang dah kita bincang. Apa dia maksud bercakap? Bagaimana dengan orang batuk dan berdehem? Ini kita akan sambung pada kali ini. Iaitulah masalah berdehem, tanahnuh. Dia panggil berdehem itu mana tanahnuh. Dan juga orang batuk kong siapa mengeluarkan suara, mengeluarkan macam bunyi huruf. Ini perbahasan kita. InsyaAllah dalam masa yang ada ni kita cuba selesaikan perkara yang membatalkan solat yang keempat. Kata di Syekh Malibari, wa bahatha az-Zarkashi جواز التنحنح للصائم لإخراج نخامة تبطل صومه. Dan Syekh Az-Zarkashi, Badruddin Az-Zarkashi, seorang ulama mazhab Syafi'i, membahaskan tentang bolehnya berdehem bagi orang yang berpuasa bagi mengeluarkan kahak yang dapat membatalkan puasanya. Mana kita tengah semaya, kita masih lagi dalam solat ni kan? Tapi keluar kahak. Manakala kita tak berdehem, kahak ni jadi masuk balik, jadi batal puasa. Jadi bagaimana keadaan? Apa penyelesaian kita untuk menyelesaikan masalah ini? Apa penyelesaian kita untuk menyelesaikan masalah ini? Masalah kalau kita tak berdehem, batal puasa. Jadi boleh ke tidak? Maka Syekh Az-Zarkashi membahaskan tentang bolehnya berdehem bagi orang yang berpuasa bagi mengeluarkan kahak yang dapat membatalkan puasa dia. Itu kata Zarkashi. Wa qala Syekhuna. Kalau Malibari tulis dalam kitab dia Syekhuna, maksud dia Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami. Ibnu Hajar Al-Haytami, pengarang kitab Tuhfatul Muhtaj dan lain-lain itu. Biasanya kalau kata dalam Tuhfah, nama kitab dia Tuhfatul Muhtaj. Kata Syekh kami, siapa dia Syekh kami? Zarkashi. Dan yang aujuhnya, Syekh kami itu Ibnu Hajar. Kata Syekh kami Ibnu Hajar rahimahullah, dan yang aujuhnya, wa yattajihu jawazuhu lil muftiri aidan. Mana pendapat yang orang panggil yang kuatnya, ialah harus bagi orang yang tidak berpuasa juga berdehem bagi mengeluarkan kahaknya yang boleh membatalkan sembahyangnya. Li ikhraji nukhamati tubtilu salatahu, yang boleh membatalkan solat dia. Maknanya kalau dia duduk jadi akhirnya batal solat, lama kuat-kuat. Tapi kalau dia tak buat macam ni, lekat suara dia. Itu. Maknanya kita pun tak mau batal dua-dua. Puasa kita tak nak batal,
solat juga tak nak batal. Bila ianya turun kepada hak zahir yang tidak boleh ia mengeluarkan qahar itu melainkan dengan berdeham-deham, maka ketika itu sembahyang tidak menjadi batal bila ia berdeham, walaupun nyata daripadanya dua huruf kerana hajah, kerana keperluan. Jadi bolehlah kita kalau tidak lekat, ini bahaya. Jadi itu dia panggil diharuskan. Kenapa? Lil hajah, kerana hajat. Sebab kita ni qahar ni dia ada hak, ada kata hak zahir itu mana sampai ke sini, luar. Kalau masih lagi dalam tu, itu hak batin, itu boleh telan balik. Walau tanahnaha imamuhu fabana minhu harfan lam yajib mufaraqatuhu. Ini imam pula berdeham. Macam mana kita di belakang? Apa sikap kita? Apabila imam berdeham-deham, itu mana berdeham tu, dan nyata daripada dehamnya itu dua huruf, keluar dua huruf. Huruf apa ni? Huruf berdeham. Tidak wajib ia mufaraqah daripada imam itu. Jadi kalau kita dengar imam duk berdeham, jangan kita terus mufaraqah. Imam ni dua huruf dah, dia pun niat mufaraqah. Tak, jangan lagi. Sebab apa? Kenapa tak payah mufaraqah? Lianna az-zahira taharruzuhu 'anil mubtil. Kerana yang zahirnya ialah imam itu terjaga daripada perkara yang membatalkan solat. Imam ni biasa orang pandai. Dia tahu perkara yang boleh membatalkan solat. Jadi kalau dia berdeham tu tentulah dengan keperluan, dengan hajah. Dia tak akan buat saja-saja. Maka sebab itu Tuan Syekh kata mu jangan mufaraqah dengan dia, sebab dia buat tu mungkin lil hajah. Jadi kita kena sangka baik bahawa imam berdeham kerana hajah, bukan kerana suka-suka nak berdeham dalam solat. Tidak. Naam. In dallat qarinatu halihi ala adami uzrihi wajabat mufaraqatuhu kama bahasahu Subki. Benar. Kalau qarinah ni ada tanda-tanda, ada bukti, evidence. Halnya menunjukkan bahawa dia tidak ada keuzuran baginya. Maknanya dia tak ada uzur apa-apa saja, bahasa jenis perangai. Tok Imam tengah solat. Jadi duduk berdeham. Bukan kerana keperluan, kerana kehak keluar, kerana sesekak suara ke. Dia ni bahasa jenis suka berdeham. Dalam solat pun berdeham juga. Macam mana nak buat? Halnya menunjukkan bahawa tidak ada keuzuran baginya. Misalnya di sini untuk harus berdeham seperti keluar dua huruf daripadanya, maka ketika itu wajib mufaraqah. Jadi makmum kena niat mufaraqah dengan imam, tak boleh pakai dah imam tu. Sebagaimana yang dikaji, yang diteliti masalah ini oleh Syekh As-Subki. Subki. Dia ulama-ulama Syafi'i yang pertengahan ni kita akan dengar nama Subki, kita akan dengar nama Ibnu Hajar, Ramli. Ini buat-buat dia ni. Baik. Kita pindah pula kepada masalah batuk. Tulis tepi kitab tu, batuk. Hukum orang batuk macam mana. Dan kalaulah seseorang itu dibalakan dengan penyakit batuk yang sentiasa ada, dengan secara tidak ada senggang masa daripada waktunya, yang meluaskan lapang sembahyang tanpa batuk, yang membatalkan itu. Orang ni contohnya dia batuk pukul 3. Pukul 3 waktu dia batuk. Jadi kita solat awal lah zuhurnya, jangan tunggu sampai pukul 3. Pukul 5 dia batuk, kita solat pukul 6. Tapi ni batuk tu kong tak berhenti-henti. Orang panggil direct, non-stop dia punya batuk. Ada semua. Macam mana nak buat? Ini andaian-andaian supaya kita senang nak memikir. Macam mana kalau jadi sungguh macam ni, hukum dia lagu mana? Itu maksud dia. Maka Syekh kami berkata, siapa dia Syekh kami? Ibnu Hajar. Ingatlah tuan-tuan, lama dah duduk main Syekh kami ni.
Yang zahir ialah bahawa dimaafkan bagi orang itu dan tidak ada qada sembahyang di atasnya walaupun ia sembuh daripada penyakit batuk itu. Maknanya kita kata dia batuk selama sebulan kena TB, ya. Dulu masyhur dengan penyakit TB. Penyakit TB. Orang kena penyakit TB ni batuk kering dia panggil. Batuk sentiasa. Lepas sebulan dia sihat. Adakah kena qada? La. Ibnu Hajar kata dimaafkan sebab dia solat itu di atas itulah kemampuan yang dia ada. Kita kata alhamdulillah. Kalau kena solat kena qada balik, beratlah dia. Kan batuk bukan dia cari. Batuk bukan dia cari. Batuk dia mari sendiri dengan sebab-sebab penyakit dan sebagainya. Zaman kita kecil tu takutlah kalau kena TB. Kena orang kena TB, hospital sebulan, kena cocok hari-hari. Zaman sekarang ni pula budak-budak bukan kena TB, kena handphone pula dah. Sudah. Dulu kalau budak kena penyakit TB, tak mengaji dia tengok TV, tengok kartun. Zaman kita lah ni tak main dah TB, dia main penyakit handphone. Ni berat pada penyakit TB lagi. Penyakit TB sebulan lagi hospital cocok, sembuhlah insya-Allah. Tapi penyakit handphone ni, Allahu Akbar. Dia tak kira masa. Depan-depan orang kalau mak dia tak bagi handphone, nyom mengamuk. Allahu Akbar. Ini juga penyakit baru dia panggil, penyakit TB ni bahaya ni. Baik, kita jangan cakap TB lah, cakap batuk. Atau ni tulis keluar perkataan satu huruf yang ada makna. Itu dia punya tajuk dia, topik tepi tu tulis. Atau sembahyang menjadi batal juga dengan keluarnya satu huruf di dalam percakapan. Satu huruf dalam percakapan, satu huruf yang memberi faham kepada orang yang mendengarnya atau kepada yang menyatakannya. Mana orang Arab kalau dengar bahasa ni dia boleh faham, ada makna. Huruf apa tu? Ni ada huruf dia. Ada huruf dia. Seperti qaf, huruf qaf. Dia baca qi. Ataupun ain, huruf ain baca bagi bawah, i. Dan huruf fa baca bagi bawah, fi. Qi, i, fi. Setiap huruf tu ada makna dia sendiri. Makna apa? Tengok. Kerana tiap-tiap satu daripada huruf itu ada makna, percakapan yang sempurna dipahami oleh orang yang mendengar. Dari segi lughah, dari segi bahasa Arab. Bahasa dan adat-adat. Kerana ia adalah fi'lu amrin. Dia ni dipanggil fi'il amar. Maknanya kata-kata arahan. Fi'il amar mana kata-kata arahan, kata-kata suruhan. Seperti qi diambil daripada perkataan wiqayah. Qi maknanya jaga. Ambil jaga, kita kata. Maknanya jaga diri. Sama-sama. Sebab tu dia ada makna, Ada waktu, ada makna dia. Jangan jadi macam cerita orang ni pula salah dengar dah. Kata buat kan, cerita orang tegur lembu kat depan tu. Budak ni bawa kereta. Lembu, pak cik kata lembu. Budak ni ingat pak cik tu kata kat dia. Dia paling tengok beruk, dia tanya apa? Langgar. Jadi ada kala-kalanya kata-kata kita nak cepat. Qi maknanya jaga. Hati-hati. Itu dia panggil wiqayah. Qi ambil pada wiqayah. Ain, ambil daripada perkataan al-wa'i dengan makna sedar. Al-wa'i. Sedar, mana jaga molek. Dan fa itu daripada kata al-wafa, makna sempurnakan. Jadi walaupun satu huruf tapi dia ada makna yang dipahami, maka itu batal juga walaupun satu huruf. Jangan banyak cakap dengan solat. Tengah duduk solat orang lalu tadi qi, mana kita nak suruh budak jaga dia, batal solat awak. Atau satu huruf yang dimatkan. Satu huruf biharfin mamdudin. Satu huruf yang dimatkan, maka dia jadi dua juga. Dia tak boleh dua.
yakni yang dipanjangkan sebutannya. Kerana huruf yang demikian itu adalah pada hakikatnya dua huruf. Macam kita kata pasal tu dia tak boleh kata Allah. La, tak boleh kata kita. Kita kata Allahu Akbar. Allah. Tak boleh. Allah. Dia jadi dua huruf. Allah. Ada ke Allah. Bahaya huruf ni. Jadi bila dipanjang dia jadi dua. Jadi double. Ashfaqtum. Allah jadi. Jadi kita dia panggil mat tu jadi dua huruf. Maka batal juga. Itu sebahagian ulama. Ada waqila, tulis juga lah kata-kata ni, saya tengok dalam syarah dia kata waqila, ada pandangan ulama kata tak batal. Ada kalanya mat itu li isba'il harakah, nak menyempurnakan sebutan huruf itu. Dia bukan mana double huruf, jadi ada khilaf di situ. Bukan semua huruf yang mat itu jadi batal. Payahlah sikit. Jadi yang pentingnya dalam solat ni jangan duk baca yang pelik-pelik lah. Baca yang betul-betul sudah. Kalau tidak banyak kita masalah. Baik. Sekarang ni kita berpindah kepada masalah percakapan. Percakapan yang tidak membatalkan solat. Apa kategori percakapan tak batal solat? Boleh cakap dalam semaya. Ini penting ni. Dia kata wala tabtulus salatu bi talaffuzihi bil arabiyyati bi qurbatin tawaqqafat 'ala al-lafzi ka nazrin wa 'itqin ila akhirih. Dengar cerita. Dan sembahyang tidak menjadi batal dengan berlafaz bahasa Arab dengan tujuan qurbah. Tulis qurbah dengan makna mendampingkan diri kepada Allah, mendekatkan diri kepada Allah. Yang terhenti di atas lafaz itu sendiri. Maknanya bila kita sebut lafaz tu orang faham. Itu maksud terhenti. Seperti nazar. Dan pemerdekaan nazar dan memerdekakan hamba. Hamba abdi. Seperti dia kata dalam bahasa Arab, dia kata apa? Nazartu li Zaidin bi alfin. Aku bernazar, aku bernazar hendak memberi kepada Zaid 1,000 ringgit. Dia dalam solat ni. Nazartu bi alfin, nazartu li Zaidin bi alfin. Aku bernazar nak bagi 1,000 ke Zaid. Nazar ni nak bagi sedekah. Itu nazar yang diluluskan. Tapi kalau kata bernazar nak berjalan lagi Putrajaya, itu nazar karut nama dia lagu tu. Tak payah. Itu tak ada. Ataupun dalam solat dia kata a'taqtu fulanan, aku merdeka hamba aku nama sekian tu. Itu maknanya qurbah. Artinya syarat percakapan itu tidak membatalkan sembahyang 5 perkara. Mesti ada 5 syarat ni baru tak batal sembahyang. Tak batal boleh bercakap dalam solat. Tanda tuan-tuan. Ini ilmu yang kita kena tambah sikit. Dipanggil tambah ilmu. Yang pertama apa dia? Apa dia percakapan yang tak batal solat tadi? At-talaffuzu tulis ini, iaitu hendaklah yang pertama amalan itu qurbah. Amalan itu berbentuk mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Macam tadilah, dia niat nazar ke, dia niat merdeka hamba, boleh. Yang kedua, hendaklah tidak bergantung kepada yang selain daripada percakapan itu. Jadi tidak bergantung dengan benda lain. Macam ta'liq. Dia kata kalau aku boleh, kalau jadi gini buat gini. Itu dia panggil ayat ta'liq. Tak bergantung, tak boleh. Nak sudah itu lalu. Yang ketiga, lagi kata-kata itu tidak memudaratkan. Tak mudarat. Kalau dia kata aku ba'da salah ni sa'aqtulun nas, sa'adrib la. Itu perkataan nak mudaratkan orang tidak diluluskan. Yang kelima, hendaklah terhenti qurbah itu di atas lafaz itu sendiri. Maknanya tak payah takwil panjang-panjang. Aku cakap nak sedekah lah. Itu dia kata ada 5 syarat ni, maka tidak batal solat dia walaupun dia bercakap. Jadi cakap dia tu yang penting, yang berhajat kepada dia. Kalau tak cakap orang tak tahu. Mana boleh
kita bernazar tanpa lafaz. Nazar dalam hati, orang tak tahu. Kalau tidak, anda tak cukup 5 syarat ini, maka batal solat. Seperti tidak ada ianya dalam bahasa Arab. Mungkin cakap kat Melayu. Lepas maya ni, pakak pergi rumah saya belakang tu, jemput makan contohnya. Batal dia punya solat. Yang kedua, tidak qurbah. Dia niat, aku kalau menang pasukan bola ni, aku nak sembelih kambing contohnya. Apa benda yang main lagu tu. Ataupun nak berjalan pergi Putrajaya lah. Itu ada syubhat situ tu, masalah. Jadi dia kata kalau benar aku nak berjalan, tak ada qurbahnya. Dan tidak terbebas daripada pergantungan. Maknanya ayat tergantung. Kalau orang ni mari, aku pergi, aku bagi. Tak boleh. Dia nak ayat putus. Jangan bergantung dengan ayat lain. Daripada pergantungan sesuatu atau sifatnya sebagai qurbah tidak terhenti di atas percakapan itu saja. Kalau demikian, maka batalah puasa. Batalah solat dia. Maknanya ayat dia tak cukup, maka ayat itu dipanggil abas. Cakapan yang tak lengkap, main-main dalam solat, batal solat. Sebab itu kata Syekh, walaisa misluhu at-talaffu biniyati saumin au i'tikafin. Dan tidaklah sepertinya. Seperti mana? Seperti lafaz qurbah yang disyaratkan tadi. Yang dengan lafaznya sendiri sudah boleh fahami. Iaitulah berlafaz dengan niat puasa atau i'tikaf dalam solat. Kerana ianya tidak terhenti amalan qurbah di atas kata-kata itu saja. Puasa ni niat puasa bukan dengan mulut, dengan hati. Tu kita duk belajar nawaitu shauma ghadin, itu lafaz nak belajar niat. Tapi niatnya adalah hati. Kata di para ulama, amalan puasa, niat puasa bukan dengan mulut, tak syarat berlafaz, dengan hati cukup. Kamu niat yang aku nak puasa esok, sah. Dalam solat, na'am. Tengah sujud, na'am. Niat. Contohnya kita lepas maya maghrib, lepas solat maghrib kita pun dalam solat maghrib kita pun niat dalam hati kita, aku nak puasa esok bulan Ramadan, sah dah tu niat. Tak payah duduk lafaz nawaitu shauma ghadin, la, batal solat awak. Sebab lafaz dia tu tidak terhenti, qurbah dia tu tidak terhenti dengan lafaz. Qurbah dia duduk dalam hati, maka jangan lafaz niat. Kalau lafaz niat juga batal. Atau i'tikaf tak payah juga kata dalam solat, cukup dengan kita masuk niat dalam hati nak i'tikaf. Kerana ianya tidak terhenti amalan qurbah di atas kata-kata itu saja, maka tidak terhenti kepadanya atau tidak berhajat kepada untuk berlafaz dalam solat. Luar solat pun tak payah lafaz. Sebab yang niat tu adalah hati. Kerana niat puasa itu sah walaupun dengan tidak berlafaz. Demikian juga i'tikaf dan haji walaupun dengan tidak berlafaz. Lain dengan membebaskan hamba. Nak merdeka hamba dengan hati saja. Orang tak tahu dia merdeka. Hamba pun tak tahu dia sudah dimerdekakan. Atau bernazar yang mesti dilakukan dengan berlafaz, barulah sah. Baru orang tahu dia bernazar, dia sudah merdekakan hamba dia. Orang tahu. Baik. Dan tidak batal dengan doa yang harus. Walaupun doa bagi orang lain. Yang ini bukan doa bagi diri sendiri saja. Jadi kita berdoa boleh dalam solat. Allahumma ufili, Allahumma arzuq li akhi fulan, Allahumma shfi marad. Ya Allah, sembuhkanlah penyakit saudara aku tu. Boleh. Tidak batal. Boleh kita berdoa dalam solat. Nak doa orang sakit suruh sembuh. Doa orang mati minta Allah Taala rahmatkan dia. Itu semua dibenarkan. Alhamdulillah. Boleh kita berdoa. Yang doa itu tidak digantungkan dengan sesuatu. Doa tu jangan gantung dengan sesuatu. Nak gantung apa pula? Fatabtulu bila ta'liq. Mana kita gantung ni, dia kata, ya Allah, macam Nabi kita lah berdoa, Allahumma ghfirli in syi'ta. Ya Allah, ampunkan aku kalau mu nak. Cakap dengan Tuhan macam ni. Tak boleh gitu. Allahumma ghfirli. Kenapa pula tawar-menawar dengan Allah? Ya Allah, ampunkan aku kalau kamu nak. Mu tak nak pun tak apa. Jangan. Tak boleh. Itu tak boleh.
Dan tidak digantung sesuatu dan tidak pula berupa percakapan bagi makhluk dalam keduanya, yakni dalam qurbah dan doa itu. Jangan ambil percakapan makhluk, kita cakap buah macam kita duk buah kedai kopi itu tak boleh. Jadi kita kena ambil doa-doa yang maksur. Tengok dia tuju ayat bergantung tadi macam mana. Wala khitabin li makhluk fihima. Jangan bercakap dengan makhluk dalam solat. Macam orang mari rumah kita, kan? Orang dalam siri lepas kita dah bincang. Bila orang mari, Assalamualaikum. Kita pun baca ayat Quran, udkhuluha bisalam. Tak boleh lah kita. Masuk. Jadi kita ni masuk jadi kacau dia banyak tu. Tak boleh cakap dengan tak boleh kita khitab ucapan kita kepada makhluk, tak boleh. Itu maksud khitab kepada makhluk. Tujukan cakapan kita itu kepada orang, itu tidak boleh. Maka sembahyang menjadi batal dengan adanya ketergantungan dengan sesuatu dalam qurbah dan doa itu seperti ia berkata dalam bahasa Arabnya. Dia kata apa? In syafallahu maridi fa alayya itqu raqabah. Kalau Allah sembuhkan penyakit aku ni, ataupun penyakit keluarga kita sedang sakit tu, maka wajib atasku merdekakan hamba. Itu dia panggil gantung, ayat gantung. Yang tadi dah aku nazar nak bagi kambing kau orang ni, tak apa, ini kita gantung ayat. Kalau dia sembuh, kalau dia lulus, itu tak boleh. Ataupun dia berkata dalam bahasa Allahumma ghfirli in syi'ta. Ya Allah, ampunkan hamba-Mu ni kalau Allah nak. Dengan itu sembahyangnya batal sebab dia pergi gantung. Dia bukan minta dengan Tuhan, dia pergi berunding dengan Allah. Lah, tidak boleh macam tu. Dan demikian juga sembahyang menjadi batal bila ia berkata-kata yang ditujukan kepada makhluk selain daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tak apa, ya ayyuhan nabi, assalamu alayka ayyuhan nabi. Kita boleh tuju pada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam solat kita. Tapi kalau nak tuju pada orang tak boleh. Dengan ia mendengarnya dengan penyebutan namanya. Bila kita dengar nama Nabi, kita selawat mengikut yang aujuhnya. Seperti dia berkata dalam bahasa nazartu laka bikaza au rahimakallah, maknanya aku bernazar bagi kamu sekian-sekian, atau Allah memberi rahmat padamu, walaupun itu ditujukan kepada orang yang mati juga tidak boleh. Sebab kita khitab tu kepada orang, maka tidak boleh. Tak boleh khitab kepada orang. Kalau nak doa, Allahumma ufillahu, ya Allah ampunkan orang mati, ya Allah ampunkan bapa aku, ya Allah ampunkan imak aku, tak apa. Tapi kalau kita nak bercakap orang mati, ya Allah rahimakallah, Allah Ta'ala bagi rahmat padamu, tak boleh. Yang bolehnya Nabi seorang saja, makhluk lain tidak boleh. Ini dia punya kaedah. Tamatlah kita dalam bab percakapan. Baik, sekarang ni kita pindah kepada salam. Boleh tak kita salam, kita jawab salam dalam solat? Dan disunatkan bagi orang sembahyang yang diberikan salam kepadanya supaya membalaskan salam itu dengan memberi isyarat dengan tangan atau kepala, walaupun dalam keadaannya sedang membaca doa, surah ataupun Al-Fatihah. Mana boleh kita bagi. Contoh kita duduk solat, orang tak perasan kita solat, tiba-tiba dia mari Assalamualaikum, kita hanggut. Maknanya hanggut. Ataupun dia kata orang ni nak keluar, kita solat sunat, dia tak perasan kita solat sunat. Dia kata saya pergi dulu Assalamualaikum, ambo jalan dulu. Jadi kita pun tengah duduk solat, boleh kita buat gitu. Isyarat. Dia kata isyarat boleh. Tengok ni. Dia kata isyarat dengan tangan. Isyarat, al-isyaratu bil yad, maknanya kita isyarat gitulah atau begitu. Awil ras atau hanggut kepala, boleh. Kemudian setelah sudah salat, ia membalas salam itu dengan percakapan. Boleh kita kata. Maknanya kita bila orang bagi salam, kita pun hanggut. Lepas dia salat, Assalamualaikum, kita pun mana orang itu? Waalaikumsalam warahmatullah. Boleh lagi. Dan boleh ia menjawab salam dengan membaca wa alaihi salam. Jangan kata wa alaika, khitab tak boleh.
ka tu khitab. Alaihi guna dhamir dan ke atasnya salam. Dan kesejahteraan ke atasnya dengan menggunakan ganti nama orang ketiga. Itu alaihi. Kalau ka tu khitab, ganti nama saya ana, tu, ana, ku, ataupun ka. Yang kedua hu. Yang hu itu mana orang lain. Atasnya nya orang ketiga. Sebagaimana juga ia boleh mendoakan bagi orang yang bersin dengan kata-kata rahmatullah. Dia kata dia, orang bersin, dia kata yarhamuhullah, rahimahullah, Allah Ta'ala bagi rahmat kepadanya dengan ganti nama yang ketiga. Yang kata bila bersin alhamdulillah yarhamukallah, lah itu kita cakap dengan dia. Ini cara nak melepaskan masalah kita ni. Dan bagi orang yang tidak dalam sembahyang, disunatkan membalas salam tahallul orang sembahyang, yakni salam orang sembahyang yang mengeluarkan beliau daripada sembahyangnya, maka sunat dibalaskan sebab salam itu salam rukun, keluar daripada sembahyang, bukan salam biasa. Contohnya kita ada sebelah ni, orang sudah assalamualaikum warahmatullahi, kita duduk sebelah dia, waalaikumsalam. Boleh. Dia kena jawab. Dan disunatkan bagi orang yang bersin dalam sembahyang supaya membaca alhamdulillah. Dia tu baca. Dan memperdengarkan kepada dirinya sendiri. Tetapi kalau ia berlaku dalam membaca Al-Fatihah, terputus mualatnya dan hendak dimulakan Al-Fatihah dari awal lagi. Contohnya orang ni tengah baca Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Alhamdulillah. Tak boleh. Dia kena balik semula ke alhamdulillahirabbil alamin balik. Sebab putus itu. Mungkin bercakap dengan perkataan lain. Dan sembahyang tidak menjadi batal dengan sedikit perbuatan seperti berdehem pada urufnya. Uruf ni orang dengar tu tidak banyak sangat. Itu mana uruf. Kebiasaan adatnya. Dengan terdesaknya ke atas dirinya itu. Mana dia mana lekat sangat. Dia berdehem. Dan juga tidak batal sembahyang dengan sedikit percakapan pada urufnya. Letak bagi uruf maknanya pada adatnya. Seperti 2 atau 3 kata. Tiga perkataan. Kata Syekh kami Ibn Hajar, dan yang zahir menetapkan kalimah di sini ialah dengan uruf, dengan terlupa, yakni dengan ianya terlupa bahawa keadaannya dalam sembahyang. Dia terlupa, dia cakap. Dengan cara ia melupai bahawa ianya berada dalam sembahyang. Kalau bercakap saja-saja, batal. Walaupun sedikit. Tapi dia terlupa. Kerana pernah Nabi SAW, bila ia memberi salam selepas sembahyang 2 rakaat, kemudian sahabat nama dia Zulyadaini tegur Nabi SAW. Kemudian Nabi kita berkata-kata dengan sengaja, dengan kata-kata yang sedikit. Dengan meyakini bahawa sembahyang sudah selesai. Dan para sahabatnya pun menjawabnya dengan membolehkan menggantikan sembahyang daripada 4 kepada 2. Zulyadin kata, Rasulullah, qasar ke solat ni 4 jadi 2? Ataupun Rasulullah terlupa? Nabi kata, tak qasar, tak lupa. Sahabat lain kata, Nabi tanya sahabat lain, betul dia cakap ni, betul Rasulullah. Kemudian Nabi SAW pun sembahyang, tambah lagi 2 rakaat, dan mereka pun turut sembahyang bersama dengan Nabi SAW 2 rakaat lagi. Dengan membinakan sembahyang itu atas apa yang telah dilakukan, yakni 2 rakaat itu. Maknanya kita salat 2 rakaat dah, dia ada 2 rakaat lagi zuhur atau asar. Jadi boleh kita sambung semula solat 2 rakaat lagi, kemudian kita sujud sahwi, kemudian kita salam. Tak payah mula balik. Ni ada setengah pak imam start mula. Apa start semula aja, sambung lagi 2 rakaat tu. Kalau mula balik, itu makna dia tak cukup mengaji, tak habis belajar. Perkara yang boleh, kenapa kita pergi buat tak boleh? Ataupun terlalu lama. Buat kedai kopi tu. Tok Iman, guana semaya 2 rakaat hari ni? Ya kau? Tak boleh lah. Lama. Menaknya ketika itu. Apabila seorang itu menyangka batal sembahyangnya dengan kata-kata yang sedikit, dengan terlupa. Asalnya dia terlupa. Kemudian dia berkata-kata dengan banyak. Dia buah puak dia pula. Betul kau? Betul, tak imam terlupa, betul. Dia pun buah. Aku tak di sebenarnya ngatuk. Tak ada minum kopi. Tak?
Allah, orang tino apa mak dia pun tak nyebut air kopi. Mengatuk aku semaya ni terlupa rakaat dia buah banyak batal dalam semaya tu tak boleh dah. Jadi dia sekadar diperlukan. Betul? Saya lupa. Betul. Berapa rakaat? 2. Masuk balik. Allahu Akbar. Sambung. Boleh? Jadi kalau dia berbuat dengan kata-kata yang banyak, maka itu tidak diuzurkan, maka sembahyang menjadi batal ketika itu. Asalnya tak batal. Tapi bila bercakap banyak, batal ketika itu. Allahu Akbar. Dan tidak termasuk dalam sedikit terpaksa berdehem dan sedikit percakapan dengan terlupa ialah bila keduanya banyak, yakni berdehem dan percakapan banyak, maka dengan banyak berdehem dan banyak bercakap walaupun dengan keterpaksaan ghalabah dan lupa dan lainnya, maka sembahyangnya menjadi batal. Bila banyak tak bolehlah, tidak dimaafkan. Atau sembahyang tidak batal dengan terlancar lidah kepadanya, yakni kepada percakapan yang sedikit itu. Ada orang ni kadang-kadang dia terkejut. Kita tengah solat tiba-tiba lalu apa dia cicak kan maksudnya sudah lah, itu terkejut lah, itu dimaafkan. Sebab itulah orang yang suka melatah. Kalau orang cokek dia sikit dia keluar perkataan pelik-pelik, itu kan hati-hati. Kalau orang nak latah pun biar latah yang baik-baiklah. Ajar dia melatah dengan selawat ke, latah dengan zikir ke. Ya, bila orang cokek dia cokek subhanallah. Ni tak tahannya kalau cokek habis dalam kain sebut Allahu Akbar. Ini bahaya ni. Latah dalam solat. Batal lah solat, dia banyak sebut habis dalam kain orang tu. Jangan main. Baik. Dan maknanya dia panggil terlancar lidah. Kita tak sedar tiba-tiba keluar perkataan spontan, tak batal. Ramai juga orang macam ni. Kadang-kadang tak, dia tengah solat, anak dia mari cakap. Bobe cakap, mak gini-gini, mak dia, tu dia marah anak dia cakap, dia patut dia tak payahlah, tak keluarlah kataan, patut isyarat dengan tangan ke, suruh stop, ni keluar. Tapi kalau dia panggil sabqul lisan, salah lidah ya, itu dimaafkan. Baiklah. Atau sembahyang tidak batal juga dengan kejahilan. Orang sembahyang itu tentang haramnya, yakni haram berkata-kata dalam sembahyang kerana baru sahaja memeluk agama Islam. Dan walaupun ianya telah ada di kalangan orang-orang Islam, atau ianya jauh dari orang-orang alim, tak belajar, jahil tukir kata orang. Orang Kelantan yang kata kalau jahil tukir ni, jahil sungguh, jahil tak kerti, tak tahu apa. Itu dia panggil jahil tukir. Iaitu terjauh dari orang yang tahu tentang masalah itu. Baik. Maknanya tak batal dengan sebab jahil macam orang baru masuk Islam. Ana dah cerita dah baru ni ke tuan-tuan. Puan-puan masih ingat ke tidak? Cerita 3 orang baru masuk Islam, mu'allah. Ustaz dia ajar lah. Mu dalam solat jangan cakap. Jangan solat, tak boleh cakap. Baca Fatihah saja. Cakap tak boleh. Dia apa semaya? Allahu Akbar. Tiba-tiba tikus lalu. Seorang ni kata, tikus. Sudah. Yang kedua kata, jangan cakap. Guru marah. Yang ketiga kata, nasib baik aku tak cakap. Macam mana agak-agak? Batal ke tak batal semaya 3 orang ni? Agak-agaknya batal ke tak batal? Jadi kalau kita kata dia tak tahu apa, baru masuk Islam, kita kata insya-Allah tak batal lagi lah, walaupun 3 orang tu bercakap, 3 orang tiga-tiga bercakap belaka. Jangan main. Baik. Dan kalaulah ia memberi salam dalam keadaan terlupa, kemudian ia berkata-kata dengan sengaja, iaitu kata-kata yang sedikit, asalnya dia beri salam lupa, pada dia bercakap pula. Atau ia jahil tentang haram apa yang lakukannya itu, beserta dengan mengetahui tentang haram jenis percakapan yang tertentu, dan tidak mengetahui bahawa berdehem boleh membatalkan sembahyang, beserta ia mengetahui haram berkata-kata, maka tidak batal sembahyang kerana tersembunyinya hal itu daripada orang awam. Jadi kalau jahil setakat ini dimaafkan dia lah. Kita kata dimaafkan, dan kena belajar lah.
Tok Imam kena tegur lah orang ni, kalau tidak nanya dia dah. Baiklah para pelajar sekalian, alhamdulillah tamatlah kita perkara yang membatalkan solat yang keempat, iaitulah binutqin, dalam isu berkata-kata. Tuan Syekh agak panjang. Dia bincang tentang perkara yang keempat itu, membatalkan solat dengan berkata-kata. Baiklah, insya-Allah kita akan sambung lagi perkara yang membatalkan solat yang kelima, wabi muftirin. Wabi mufattirin. Wabi mufattirin maknanya batal solat dengan kita melakukan perkara yang membatalkan puasa. Apa dia? Tunggu dalam siri yang akan datang, insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.